Siapa yang lebih layak untuk solat di belakang imam, dan jika imam batal, siapa yang akan ganti imam sewaktu solat? Dia kata kalau imam batal, siapa yang paling afdal ganti imam? Yang paling afdal ganti imam ialah yang paling afdal jadi imam. Yang afdal jadi imam sebut dalam hadis Afqah dan Aqra, yang paling pandai faqah dan paling pandai membaca. Nah, itu. Jadi kalau kita orang qomat Allahu akbar nak penuhkan saf, hendaklah duduk di belakang imam dua orang sekurang-kurangnya, yang Afqah dan Aqra, pandai faqah dan qori. Okey? Ha, saf pertama belakang imam. Baca hak jenis-jenis hak dak jadi imam, jangan duduk belakang imam. Nah. Nampak? Ni berebut bahan belakang imam, bukan berebut duduk belakang imam, berebut saf pertama. Adapun belakang imam, orang-orang yang special. Mana? Kalau imam pergi lari ketuk, dia boleh masuk. Ni duduk belakang imam, baca lagi begedum, lagi begedum. Mak, nak buat duduk belakang imam. Nah, kalau baca gitu duduk jauh sikit pada belakang imam. Faham tak ke? Ha.